Pihak polis telah mengambil tindakan ke atas satu kumpulan kongsi gelap AYT 99 ataupun Ayah Haji Tiger 99. Kumpulan jenayah terancang yang dikenali sebagai geng AYT 99 atau Ayah Ye Tiger 99 akhirnya dilumpuhkan dengan pendakwaan di bawah bab 6B Seksyen 130V Kanun Keseksaan dengan prosedur pendakwaan di bawah Akta Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA di Mahkamah Seksyen Klang pagi ini. Kumpulan jenayah terancang kongsi gelap ini mensasarkan aktiviti gangsterisme dan jenayah kekerasan di sekitar daerah Klang Selangor sehingga menimbulkan kekacauan kepada ketenteraman awam. Hasil tangkapan ke atas kumpulan ini, pihak polis telah berjaya merampas beberapa pucuk pistol dan peluru dipercayai digunakan untuk melakukan jenayah terancang kongsi gelap dan kekerasan. Kini kegiatan mereka nyata telah lumpuh setelah tindakan dilaksanakan oleh pihak D7 Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Kesemua 12 orang tertuduh tidak mengaku salah di atas pertuduhan yang dibacakan dan tiada jaminan dibenarkan oleh pihak mahkamah. Kes akan disebut semula pada 12 April 2020. Terima kasih atas keprihatinan anda. Kami amat menghargainya.